أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah pada hari ini kita akan mempelajari tajuk Surah An-Nahlu ayat 90. Surah ini kalau dalam silibus pendidikan Islam M.Pak, aliran kemahiran, surah ini merupakan ataupun ayat ini merupakan ayat kefahaman. Jadi pelajar-pelajar semua mesti memahami ayat ini. Okey? Bismillah. Okey. Pertama sekali kita bacalah ayat ni. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Shadaqallahul azim. Baiklah. Kemudian kita baca terjemahan ayat ini. Innallaha, inna, sesungguhnya Allah, ya'muru, menyuruh ataupun memerintahkan. Memerintahkan siapa? Memerintahkan kita lah, manusia. Bil adli, untuk adil. Adli kan. Kita bahasa Melayu pun pakai perkataan adil. Jadi sesungguhnya Allah memerintahkan untuk berlaku adil. Berlaku adil. Al-adli yang pertama. Adli. Ya. Okay, yang pertama al-adli. Yang kedua wal ihsan, dan juga untuk berbuat ihsan, supaya manusia ini berlaku ihsan. Ihsan ni apa nanti kita cerita, okey? Berbuat kebaikan. Wa ita'i, ita'i ni maksud dia memberi. Dzil qurba, dzil qurba, memberi kepada siapa? Kepada kurba. Kurba kerabat. Kan dekat-dekat tu. Kurba kerabat. Bahasa Melayu sama bahasa Arab ni dekat-dekat je perkataan dia. Tadi al-adli adil. Ihsan, ihsanlah, berbuat kebaikan. Kurba, kaum kerabat. Jadi ita idzil kurba, berbuat atau memberi kepada kaum kerabat. Okey. Kemudian
Wa yanha. Yanha ini melarang. Yanha itu melarang. Jadi siapa melarang? Allah. Allah melarang anil fahsya, daripada fahsya ini perbuatan keji. Jadi Allah melarang kita membuat perbuatan keji. Wal mungkar, dan perkara mungkar. Kan sama. Kita bahasa Melayu pun pakai mungkar juga. Jadi Allah melarang kita daripada melakukan perbuatan keji dan mungkar, wal bagh, serta kezaliman. Kezaliman. Ya'izukum. Allah, iya, Allah mengajar kamu. Mengajar apa? Mengajar ini suruhan tadi, suruhan untuk berlaku adil, berbuat kebaikan, berbuat ihsan, memberi kepada kaum kerabat. Dan mengajar apa juga? Mengajar larangan tadi. Larangan berbuat keji, berbuat mungkar, berbuat zalim. La'allakum tadhakkarun, supaya kamu mengambil peringatan. Supaya kamu mengambil peringatan. Supaya kita ni beringat-ingat. Mau buat apa-apa, ini Allah suruh kah? Allah larang. Ini Allah suruh kah? Allah larang. Okey. Ayat ni ada cerita dia. Macam mana dia turun. Dulu diriwayatkan hadis daripada Sayyidina Utsman, bukan Sayyidina Utsman bin Affan, khalifah ketiga tu. Sayyidina Utsman bin Maz'un. Sayyidina Utsman bin Maz'un. Sayyidina Utsman bin Maz'un ni merupakan sahabat Nabi yang buta. Mata dia tidak boleh melihat. Jadi pada suatu hari Sayyidina Utsman bin Maz'un ni walaupun dia buta, dia boleh merasakan. Orang buta ni kan dia punya deria dia daripada rasakan. Jadi bila dia limpas satu kawasan, dia boleh rasa yang di situ ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagipun Rasulullah ni dia orang yang wangi. Jadi kalau Rasulullah ada di satu tempat, sahabat daripada jauh boleh tercium sudah bauan wangi Rasulullah itu. Jadi bila dia limpas satu kawasan ada Rasulullah, Sayyidina Utsman bin Maz'un ni pun tersenyum dan Rasulullah memberi salam kepada dia. Bila begitu, Sayyidina Utsman bin Maz'un pun Rasulullah ajak, "Wahai Utsman, kamu tidak mau duduk dengan aku kah?" Jadi kena offer duduk sama Rasulullah. Rasulullah orang yang merendah diri, tawaduk kan. Tajuk yang belakang tu ada tawaduk. Rasulullah ni merendah diri. Walaupun Rasulullah ni manusia paling baik, tapi tetap mengajak orang duduk bersama dia. Kalau kalau kita ni zaman kita, siapa yang pangkat tinggi-tinggi, mana mau duduk sama orang biasa-biasa, mana mau mengajak sudah kan. Orang yang pakai iPhone tak mau sudah duduk sama orang pakai Nokia 3310. Contohnya lah. Okey. Jadi diajak Sayyidina Utsman bin Maz'un duduk sama-sama. Sayyidina Utsman bin Maz'un pun duduk sama Rasulullah, bercerita-cerita. Tiba-tiba, walaupun dia buta kan, dia boleh rasakan ya Rasulullah memandang ke langit. Memandang ke langit. Rasulullah pandang ke langit. Terus Rasulullah pandang di sebelah kanan. Terus Rasulullah pergi di sebelah kanan tu. Tinggalkan Sayyidina Utsman bin Maz'un. Tinggalkan dia. Pergi di tempatnya Rasulullah pandang yang di sebelah kanan tu. Terus Rasulullah pun duduk. Rasulullah mengangguk-angguk kepala. Lamalah. Terus Rasulullah pandang balik di atas. Terus Rasulullah pun duduk di sebelah Sayyidina Utsman bin Maz'un yang buta ni. Terus Sayyidina Utsman bin Maz'un pun bilang, "Wahai Rasulullah, demi Allah ini kali pertama aku melihat engkau dalam keadaan begini." Dia buta.
Tapi boleh rasa yang Rasulullah buat begitu. Terus Rasulullah tanya dia, "Hai, kau nampak apa yang aku buat tadi?" Dia bilang, "Ya." Terus terus dia keheranan kan. Sayyidina Utsman bin Maz'un keheranan, dia tanya, "Kenapa kau begitu tindakan kau tadi? Kau pandang atas, kau pandang kanan, kau duduk, kau angguk kepala, terus kau pandang atas lagi." Bilang Rasulullah SAW, "Sesungguhnya utusan Allah datang tadi." Nah, utusan Allah, siapa utusan Allah tuh? Malaikat Jibril lah yang membawa wahyu. Iya, jawab Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Sayyidina Utsman bin Maz'un pun bilang, apa yang telah utusan Allah itu sampaikan? Apa yang malaikat Jibril sampaikan? Rasulullah pun baca, Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun. Rasulullah baca ayat ini. Maksudnya wahyu tentang ayat ini diturunkan. Ini yang cerita Sayyidina Utsman bin Maz'un. Macam mana ayat tu turun kepada kita, kepada Rasulullah SAW, untuk kita semua. Ayat ni kalau yang pelajar lelaki sebenarnya biasa dengar. Time bila? Time khutbah Jumaat. Time khutbah Jumaat yang last kan? Yang lepas dia ibadallah. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Lepas doa-doa yang khutbah kedua tu, yang kalau ada yang tidur tu, terus ibadallah, dia terjaga sudah, kembali sudah ruh dia, tiba-tiba kena baca sudah ayat ni, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal azim yazkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah. Terus berdiri. Kan. Kalau yang tidur-tidur tu ibadallah, tiba-tiba terkejut. Terus tu kaki rasa kebas-kebas lagi, terus berdiri. Ayat inilah yang dibaca waktu selepas doa tu ibadallah. Supaya apa? Supaya kita ni ingat apa yang Allah suruh, apa yang Allah larang. Okey. Kita tengok dulu. Okey. Kalau perasan tadi Allah larang kan? Sekejap ya. Kalau perasan tadi Allah larang perbuatan keji dan mungkar. Kalau zalim ni kita tahu. Kalau keji, mungkar ni apa beza dia? Ustaz, apa beza keji sama mungkar? Okey, kita tengok. Okay. Ada dua pendapat. Okey. Tengok pendapat pertama. Yang ini menurut tafsir Qurtubi. Okay, kitab tafsir lah yang terkemuka dalam Islam. Mungkar, kan tadi innallaha ya'muru bil wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar, dan melarang kita daripada buat fahsya, nina fahsya dan mungkar. Fahsya itu apa? Fahsya itu segala ucapan atau perbuatan yang buruk. Segala ucapan atau perbuatan yang buruk. Maksud dia mengolok-olok orang, mencaci maki orang, ataupun mencuri, kan, perbuatan yang buruk. Itu fahsya. Itu fahsya. Allah larang itu. Mungkar pula semua perbuatan yang dilarang, semua yang dilarang dalam Islam. Semua yang dilarang dalam Islam, termasuklah perbuatan, percakapan, apa yang ada dalam hati, apa semua itu, semua yang Islam larang itu masuk mungkar. Jadi dapatlah kita faham, mungkar ni lebih umum. Jadi fahsya ni khusus kepada ucapan sama perbuatan je.
Tapi kalau mungkar semua sekali apa yang kena larang itulah mungkar. Jadi semua fahsya pasti mungkar. Tapi semua mungkar belum pasti fahsya. Sebab mungkar ni dia lebih umum kan. Faham kan ni? Fahsya termasuk dalam mungkar. Tapi mungkar tidak termasuk dalam fahsya. Ini menurut tafsir Al-Qurtubi. Kalau yang ini tiada keluar dalam exam lah, yang ni cuma untuk menambahkan lagi kefahaman kita kepada ayat ini je. Okay? Mungkin kamu tertanya-tanya apa beza fahsya, keji sama mungkar kan? Okay, ini menurut tafsir As-Sa'di pula. Tadi tafsir Qurtubi, ini tafsir Sa'di. Fahsya ini semua maksiat yang kita buat yang selaras sama naluri manusia. Contoh dia bagi, contoh zina. Zina ni maksiat yang memang manusia mau. Memang manusia mau. Memang nafsu dia mengajak mau berbuat zina. Itu fahsya kan, keji, perbuatan keji. Tapi kalau mungkar, semua maksiat yang tidak dapat diterima oleh akal dan fitrah manusia. Macam mana? Contoh dia mencuri, merompak. Kan kita punya manusia ni dia boleh rasa. Contohnya kalau kamu baca ada kes orang buang bayi, ada yang mendera bayi, membunuh bayi, masukkan bayi itu dalam peti, dalam icebox, dalam peti sejuk. Ini kita bilang mungkar. Kita tidak boleh fikir, macam mana dia boleh buat begini ya? Tiada, sebab dia tidak selari sama naluri manusia. Yang ini perbuatan maksiat yang begini yang kita macam, kenapa dia buat begini? Yang begitu tuh, yang pergi gilis orang di jalan kah apakah, itu dipanggil mungkar. Tapi kalau fahsya ni, kita perbuatan maksiat tu memang logik lah manusia buat. Contohnya macam tadi zina tadi. Kadang-kadang kita tidak terfikir kenapa lah dia pergi berzina. Sebab memang kadang-kadang naluri manusia tu meronta-ronta. Kan? Sebab dia tidak menjaga mata dia dan sebagainya lah. Itu contoh. Jadi ini dua pendapat. Ada banyak lagi pendapat tapi Ustaz ambil dua ni je. Tentang perbezaan fahsya, keji sama mungkar. Okey? Okey, persoalan dia di sini. Apa, nyatakan larangan dan juga suruhan yang terdapat di dalam ayat ini. Larangan sama suruhan Allah yang terdapat dalam ayat ini. Innallaha ya'muru. Innallaha ya'muru. Allah memerintahkan. Ini suruhan lah ya. Tengok yang biru-biru ni semua suruhan. Yang merah-merah ni ialah larangan. Okey. Pertama sekali kalau kena tanya apa suruhan yang terdapat dalam ayat ini, surah An-Nahl ayat 90 ini, yang pertama ialah berlaku adil. Allah suruh berlaku adil. Suruhan yang pertama berlaku adil. Yang kedua, berbuat kebaikan. Yang ketiga, memberi bantuan kepada kaum kerabat. Ita idil qurba. Okay. Bil adli, adil, ihsan, berbuat kebaikan, berbuat ihsan, wa ita idil qurba, dan memberi bantuan kepada kaum kerabat. Ini tiga suruhan dan juga tiga larangan. Apa tiga larangan? Itu bukan tiga, itu lima. Apa itu tiga larangan? Wa yanha 'anil fahsya, melarang daripada membuat fahsya, membuat perbuatan keji. Kedua, wal munkar, dan perbuatan mungkar. Wal bagh, dan kezaliman. Okey, kalau kena tanya. Senang je tu. Okey.
Tadi dalam ayat ada kena sebut wa ita'idzil qurba, kan Allah suruh memberi bantuan kepada kaum kerabat. Okey. Jadi kita mau bahas lebih lanjut apa itu hak-hak terhadap kaum kerabat. Okey. Apa yang kita patut buat sama kaum kerabat? Yang pertama sekali, menunjukkan sikap yang baik. Kita sama keluarga kita, sama ibu bapa, saudara mara kita, kita kena tunjukkan sikap yang baik. Senanglah ni, tak payah Ustaz terangkan. Maksud dia jangan kita buat benda-benda yang boleh menyakitkan hati kaum kerabat kita. Yang kedua, memberikan bantuan berbentuk material. Macam mana itu? Memberi bantuan berbentuk material. Contoh kalau time PKP ni ada saudara mara kaum kerabat kita yang kita tahu dia ini kesusahan, rumah dia tiada beras, tiada garam, tiada apa, macam mana dia mau makan, kita beri bantuan dalam bentuk itulah. Dia tiada beras, kita belikan beras, kasih dia beras. Itu contoh dia. Okey. Yang ketiga, memberikan perlindungan dari ancaman kemalangan-kemalangan yang dapat menimpa mereka. Jadi beri perlindungan. Beri perlindungan. Contoh kalau ada dia mengadu, aku ni kena ugut bunuh. Kita buatlah apa yang boleh melindungi dia. Pergi balai polis kah, tolong dia buat report dan sebagainya. Begitu. Keempat, ikut merasakan kesedihan dan kegembiraan mereka. Macam Rasulullah pernah berpesan dalam hadis kan. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Atau kama qala Nabi SAW. Nabi bilang, tidak sempurna iman seseorang itu sampailah dia rasa suka benda yang dia suka tu terjadi kepada saudara dia juga. Contohnya dia suka kalau dia dapat straight A exam M4, dia suka juga saudara dia tu dapat straight A exam M4. Apa yang buat dia happy? Dia suka kalau saudara dia, kaum kerabat dia dapat juga benda itu. Itu contoh dia lah. Bila dorang sedih, kita ikut sedih juga. Bila dorang gembira, kita ikut gembira. Maksud dia macam mana? Janganlah bila dia sedih, dia bankrupt. Contoh ada saudara kaum kerabat yang bankrupt, kita happy pula. Yes, akhirnya lama sudah aku tunggu dia bankrupt. Itu maksud dia orang-orang yang tidak menjaga hak terhadap kaum kerabat. Sepatutnya dia pun bersedih, kesian, bantu. Baik. Menjaga aib kerabat. Okey, jaga aib kerabat. Macam mana? Aib ni benda yang memalukan. Kalau kita tahu aib ni benda yang kita tidak suka orang lain cakap pasal kita. Contohnya kita ni orang yang kita ada berbuat salah. Contohnya kita ni pernah buat salah. Ada orang tahu salah kita, dia pergi kasih tahu orang. Kau tahukah dia ni dulu bekas ini. Yang itu dipanggil aib. Jadi kita kena jaga aib kerabat. Kalau kita tahu ada keburukan kerabat kita, bukan kita pergi kasih tahu orang, bukan kita pergi membawang, bergosip, pergi post di Insta kan. Apa perasaan kau kalau kau tahu family kau begini? Pergi post di Facebook, di Instagram, buat apa? Jaga aib, jaga maruah kerabat. Keburukan family kerabat simpan sendirilah. Kan? Settle sama-sama family. Tak payah libatkan orang luar, tak payah kasih tahu orang luar. Okey. Tidak suka menyakiti mereka dan menyingkirkan semua yang boleh menyakiti mereka. Okey, apa yang boleh buat orang sakit, kita hindarkan. Contohnya kita tahu kaum kerabat kita ni
Tidak suka kalau kita datang rumah dorang tengah-tengah malam. Janganlah buat kan malam-malam ajak apa? Begadang kan. Okey, last sekali. Jika menyaksikan sebuah kemungkaran, kezaliman menimpa saudaramu atau kaum kerabatmu, maka kuatkan tekadmu untuk memberikan pertolongan. Kalau kita tahu ada orang menzalimi kita punya kaum kerabat, kita kena tolong kaum kerabat kita. Ini zaman Rasulullah lagi, walaupun ada kaum kerabat Nabi yang belum masuk Islam, tapi tetap Rasulullah tolong kalau dorang ini ditimpa atau dizalimi. Okey. Tolong dorang kalau tahu si anu mengacau kita punya kaum kerabat. Pergi tolong kita punya kaum kerabat kan. Blood brother. Kalau bilang orang muda-muda. Okey. Senanglah ni. Okey. Ini kita baca satu hadis ya. Haddatsana Abdullah bin Yusuf telah menyampaikan Abdullah bin Yusuf akhbarana Malik. Malik telah menceritakan an Ibni Shihab daripada anaknya Shihab. An Anas ibni Malik daripada sahabat Nabi Sayyidina Anas ibni Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda qal la tahasadu janganlah kamu saling membenci. La tahasadu janganlah kalian saling mendengki. Wala tadabaru dan jangan kalian saling bermusuhan. Wa kunu ibadallahi ikhwana jadilah hamba-hamba Allah yang saling bersaudara. Wala yahillu Okey, yang hujung ni yang penting. Wala yahillu li muslimin dan tidak halal untuk seorang muslim, maksud dia haram lah. Haram untuk orang muslim ayyahjura akhahu fawqa thalathi layalin. Tidak halal bagi seorang muslim mendiamkan saudaranya, ya ini saudara sesama muslim dia, lebih dari 3 hari. Maksud mendiamkan saudaranya ni maksud dia tidak mau bercakap sama kawan dia tu ataupun kaum kerabat dia ataupun saudara dia gara-gara bergaduh 3 hari dia mendiamkan saudara. 3 hari tidak bercakap sama kawan dia. Kawan dia bilang, kau sudah makan? Begitu je. Tak boleh. Lebih dari 3 hari haram hukum dia. Okey? Tak boleh. Daripada hadis ni kita faham. Okey? Ustaz harap tiadalah yang di dalam kelas ni yang bergaduh ke apakah. Jangan begitu. Okey. Kita baca berita lah sikit. Okey, sebagai tambahan. Ni berita harian Metro. Okey. Okey, tentang kaum kerabat ni. Kamu semua ni, kita semua ada tanggungjawab masing-masing terhadap kaum kerabat kita. Sebab Rasulullah SAW bilang, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar ra'iyati. Semua kamu ni pemimpin, ketua. Dan kamu ni nanti di akhirat akan dikena tanya tentang rakyat kamu. Ustaz pun pemimpin, kamu pun pemimpin. Walaupun kamu rasa, muda lagi saya pemimpin apa? Pemimpin. Nanti kena tanya, apa yang kita pimpin tu? Siapa yang kita pimpin? Wal imamul warra'i mas'ulun warra'i. Saya lupa hadisnya. Okey, seorang imam bertanggungjawab dan akan dipertanggungjawabkan berkenaan kepemimpinan dia. Okey. Warrajulu ra'in wa huwa mas'ulun warrajulu
ra'in an ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Rasulullah bagi perumpamaan. Seorang suami itu dia seorang pemimpin terhadap ahli keluarga dia dan dia akan kena tanya nanti. Bila kalau suami yang macam ustaz, nanti di akhirat Allah akan tanya, macam mana keadaan keluarga kamu? Kau jagakah? Sebab kau ketua, kau mesti kena tanya. Sama juga seorang wanita pun akan kena tanya terhadap rumah suami dia. Dia jaga betul-betulkah rumah suami dia? Dan akan kena tanya, macam mana anak-anak kau jagakah? Hamba pun kena tanya. Hamba yang zaman Rasulullah kena tanya. Sebab dia yang menjaga harta tuan dia. Kena tanya juga. Kalau kamu kakak, kamu kena tanya. Kamu jagakah adik kamu? Kalau kamu abang sama juga. Kalau kamu pelajar, kena tanya juga. Guru pun kena tanya juga. Kamu jagakah pelajar kamu? Kalau pelajar, kamu jagakah pelajaran kamu? Okey. Masing-masing ada tanggung jawab. Baik. Ini berita ni bilang, kebajikan ahli keluarga antara perkara yang perlu diambil perhatian serius. Ada di kalangan kita yang sanggup membiarkan ahli keluarga hidup kesusahan. Ada yang buat marah pula ni ayam. 8.30. Masih lagi ada bunyi ayam. Jadi buat tidak dengar jala bunyi ayam tu ya. Okey. Ada zaman sekarang ni orang yang meninggalkan family dia. Buat ndak tahu je kalau ada family dia kesusahan. Janganlah jadi macam tu ya. Sebabkan ayat yang Allah bilang tadi, wa ita'idzil qurba. Allah suruh kita ini beri bantuan kepada kaum kerabat. Okey. Rasulullah menggalakkan kita membantu. Dan yang paling layak kena bantu, kalau kita banyak duit, kita mau bersedekah, siapa yang paling layak kita bersedekah ialah tanggungan sendiri, ahli keluarga sendiri, kaum kerabat sendiri. Jangan kita sibuk tolong orang lain kalau kita punya saudara sendiri pun yang ada yang kesusahan. Kita tolong orang susah yang jauh, sedangkan yang dekat kita tidak tolong. Macam mana tu? Okay. Rasulullah menjelaskan kelebihan bersedekah kepada kaum kerabat yang memerlukan. Ni hadis riwayat Ahmad. Sedekah kepada orang miskin terhitung pahala satu sedekah. Kalau sedekah sama orang miskin dapat satu. Sedekah kepada kaum kerabat mendapat 2 pahala. Iaitu pahala apa? Pahala sedekah 1, pahala menyambung silaturahim 1. Jadi sedekah lebih afdol kepada kaum kerabat duluan. Okay, ingat tu. Jangan biarkan kaum kerabat kita dalam kesusahan. Wa ita'idzil qurba. Ingat ya, berapa kali sudah ulang tu. Memberi bantuan kepada kaum kerabat. Lebih utama daripada orang miskin yang bukan kaum kerabat. Okey. Itu dari segi harta. Dalam konteks yang lebih luas, Muslim perlu memastikan ahli keluarga terselamat daripada siksaan api neraka. Allah bilang dalam surah At-Tahrim, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah bilang, wahai orang yang beriman, jagalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada neraka. Yang mana neraka itu bahan bakar dia, bahan yang kita kan kalau mau nyalakan api pakai apa? Pakai arang kan? Kalau mau buat BBQ. Tapi kalau di neraka bahan bakar dia annas, manusia. Manusia yang jahat lah. Manusia yang kufur. Wal hijarah, dan juga batu-batu. Alaiha, di neraka itu yang menjaga dia malaikatun ghilazun, malaikat yang bengis, syidadun, tiada belas kasihan,
La ya'sunallaha ma amarahum. Sekalipun tidak pernah bermaksiat kepada Allah, tidak pernah ingkar kepada Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun, dan akan buat apa yang diperintahkan oleh Allah. Allah bilang siksa dorang, tiada dorang kesiannya. Macam kita kalau manusia kalau mau menghukum pun kadang-kadang pandai kesian bah, kan? Ini tidak. Jadi selamatkan diri dan keluarga kita daripada neraka. Macam mana kalau kita nampak ada adik-beradik kita yang tidak menjaga aurat, kita tolong nasihatkan. Ada yang tidak menjaga solat, kita tolong nasihatkan. Supaya apa, bila Allah tanya nanti, kenapa keluarga kau tidak semayang, tidak solat? Kau bilang saya sudah ajak, wahai Allah, aku sudah ajak. Tapi dorang tidak dengar. Paling-paling kita sudah coba untuk selamatkan selamatkan dorang. Oke? Baik. Tunaikanlah solat secara jemaah dalam keluarga, kerana ia boleh mendatangkan 1000 rahmat. Apalagi time PKP ni kan. Seronoknya tuh kalau dulu time terawih, ya boleh terawih sama family. Kan? Sekarang ni tiada terawih sudah boleh mengajak. Satu kali sehari pun jadilah jemaah. Kan? Paling kurang. Kan? Solat maghrib kah? Mama, bapa, marilah kita solat sama-sama. Kalau yang lelaki tu, biar adik jadi imam. Bangganya, sejuknya perut mama kau tu kalau boleh buat begitu kan. Terus doa lagi lepas solat tu. Ya Allah, ampunkanlah dosa kedua ibu bapaku. Bahasa Melayu pun tak apa-apa. Kan? Mesti durang. Ya Allah, lepas tu minta jalah. Minta jalah mau makan udang kah, makan apakah semua dapat tu. Janganlah niat begitu. Itu Ustaz Gurau je lah. Okey. Kemudian akhlak. Akhlak pun tengok. Akhlak keluarga kita, tolong akhlak keluarga kita. Kalau kita tengok diri kita pun sama akhlak keluarga kita makin teruk. Contohnya bila ibu panggil makan, marah gara-gara game. Jangan begitu. Itu bukan akhlak orang beriman. Game tu 5 tahun lagi tiada sudah orang main. Tukar lagi game baru. Tapi ibu bapa kita, kalau tiada sudah, tiada yang boleh gantikan. Ingat tu. Okey. Itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Ustaz harap kamu boleh faham dan boleh jawab soalan-soalan yang Ustaz akan masukkan dalam grup WhatsApp kita. Okey. Secara rumusannya hari ini kita belajar tentang surah An-Nahl ayat 90. Ada 3 larangan yang Allah sebut dalam ayat ni. Bil adli, innallaha ya'muru bil adli. Allah suruh kita berlaku adil. Wal ihsan, berbuat kebajikan. Wa ita'i dzil qurba, dan memberi bantuan kepada siapa? Kaum kerabat. Dan melarang wayanha 'anil fahsya, melarang daripada perbuatan keji, wal munkar, perbuatan mungkar, wal bagh, dan kezaliman. Ya'izukum la'alla. Ini tiga larangan, 3 suruhan. Macam mana? 3 larangan, 3 suruhan. Okey. Dan kita belajar juga tentang hak-hak terhadap kaum keluarga. Okey. Jadi kalau kena tanya apa pengajaran daripada ayat ini, bolehlah jawab. Kita hendaklah menjaga ini. Kita hendaklah menghindarkan daripada perbuatan maksiat gini. Ustaz rasa kamu semua pelajar yang pandai, pelajar yang bijak, boleh untuk menjawab soalan-soalan sebegitu. Okey. Terima kasih. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Terima kasih kerana meluangkan masa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz mohon maaf kalau ada salah
dan silap dalam kelas kita pada hari ini.